Itu kita kata ujian, kata-kata maknanya ujian ini membuat kita pertama lebih dekat. Dekat artinya tumbuh sifat apa? Sabar lagi. Syukur. Ini dua benda ni. Kalau anda tak sabar, tak jumpa syukur. Okey? Maka kalau anda tak ikhlas, anda tak jumpa sabar. Orang sabar sahaja yang boleh ikhlas. Sebab itu kita kalau kita masak ungut, masak juga. Sabar ke tidak? Macam sabar, tapi mulutnya yo. Maknanya belum jumpa namanya ikhlas. Minta maaf banyak. Sebab itu kekuatan kita pakai emas ni dengan ikhlas. Pakai je lah. Penat buka, tak ada masalah. Ya Allah, Tuhanku jadi gini kebaikan ya Allah. Supaya kita tak jadikan ini sebagai gangguan. Tak jadikan ini sebagai menyulitkan. Sebab Allah nak kamu jaga diri kamu. Dan kalau kita nak suruh anak pakai, jangan tak pakai. Dah cakap dah, ibu dah beli dah. Dah beli penyambung, tak penyambung semua dah beli dah. Okey, tak pasal-pasal getah luar banyak ini ada RM1. Apakah hal contoh? Kan ni nak memudahkan kita yang pakai tudung. Tak payah selit-selit telinga, puas juga mencari telinga, betul? Maka kekuatan yang nak dibangun sekali lagi, kita harus membantu perubahan dari segi fizikal. Okey, sebab itu Allah kata apa? Kalau kamu terus merasa kamu sedang diperhati Allah, kamu sedang dibagi kebaikan oleh Allah, kamu sedang diuji Allah, ujian tidak pernah nak burukkan. Ujian pasti nak jadi baik, seperti nak jadi naik markah, betul? Anak kita tak sekolah 4 bulan, apa jadi? Apa nak jadilah anak ni dah tak sekolah. Cucu bini 1 baru 2 bulan, apa yang dia tahu? Mak suruh buat homework. Apa homework banyak-banyak, apa letih. Sebab dia tak tahu, betul? Maka kita yang tahu. Kenapa Allah bagi ujian ini? Kerana Allah nak kita jadi lebih baik. Pertama, lebih tahu siapa yang buat kajian tentang COVID-19. Siapa yang baca tentang COVID-19. Oh, dia bawa datang dari sana, dari sini, buat sini. Itu sebab kita lagi takut. Tapi kalau kita tahu pengetahuannya, kita tahu ilmunya siapa yang buat, dari mana, untuk apa. Hujungnya setelah kita tahu teorinya, baru kita jumpa Allah bagi ilmu ni kat manusia. Tapi manusia jadikan dia jahat. Tujuannya diciptakan COVID-19 untuk mengecilkan penduduk dunia. Itu yang dibuat oleh badan-badan WHO dan orang-orang lainnya. Nak mengecilkan jumlah penduduk dunia, tapi tak pernah tak terfikir pula tak boleh nak kawal. Akhirnya bukan kita pun salah, Wuhan. Bukan Wuhan yang salah, Amerika yang salah, contoh. Maka kekuatan yang nak dibangun sampai kalau kita tengok yang di Amerika sampai rusuhan-rusuhan, betul? Kerana ketidakadilan yang sedang berlaku. Ini semua hasil daripada bila jumpa COVID kita tak nampak Allah. Okay? Kita rasa COVID ni orang bawa ini kenapa kita takut ni? Sebab orang bawa. Kita kena SOP ni takut elak ada orang yang sakit. Padahal kita dah rasa kita sihat dah, betul? Tapi tidak dapat diyakini. Pakai apa, tembak juga ada. Tadi pakai tembak tak? Pakai. Itu syarat SOP. Tidak kuliah tak boleh jalan tu. Okay? Maknanya kita kata kita akan tambah dosa. Kalau kita, mana ada, kita tak ada. Kita sihat. Kita sakit. Kita tak tahu siapa penyebabnya. Betul? Sebab itu kita kata sekali lagi, ya Allah, ya Tuhanku, mohon denganmu, ya aku berlindung kepadamu. Sebab itu doa setiap kali solatnya, setiap kali uduk, ya Allah, ya Tuhanku, jadi ke uduk ini pencuci pada semua kuman-kuman yang ada, habuk-habuk yang boleh menyebabkan penyakit. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikan sebahagian daripada usaha aku ini sebagai ibadah. Maka kekuatan yang nak dia bangun, sekali lagi kita kata, selain daripada ini SOP fizikal namanya, betul? SOP untuk jaga jasad, sebab jasad ni mahal untuk bawa roh, betul? Jasad yang banyak sengsara, bukan sengsara sebab COVID, tapi sengsara sebab maksiat. Ini kekuatannya balik. Jasad kita yang banyak maksiat, rohnya sengsara. Rohnya sengsara. Sebab itu kita tak jumpa namanya tenang.
Kita tak jumpa namanya aman. Kita tak jumpa namanya bahagia. Kita tak jumpa namanya sabar. Apa sebab? Jiwanya belum tenteram. Belum lagi menerima apa yang dibuat oleh jasad. Maka sekarang ini kalau kita kata kita kena ikut itu, ikut ini, maka buatlah dengan penuh redha. Terimalah apa saja peraturan demi menjaga balik apa yang kita nak. Betul? Kita nak jumpa kuliah, kita nak jumpa ilmu, kita nak jumpa tuan guru, kita nak ngaji, kita nak jumpa rumah Allah. Kalau ditakdirkan dalam proses ini, ya Allah, aku mati. Okay, itu doa dari rumah tu nak kena buat. Ya Allah, ya Tuhanku, aku sudah ambil semua protection. Sudah ikut semua SOP. Andai kata aku kena juga ujian ini, aku redha, ya Allah. Kalau ditakdirkan aku mati, ya Allah, matikan aku tanpa hisap, ya Allah. Sebab itu kita kata mati dalam wabak saja sudah dianggap mati syahid dunia. Artinya dia masih perlu dimandikan dan sebagainya. Okay, kalau mati syahid dunia akhirat itu ya macam perang itulah, yang uniform tu. Kalau yang pergi Mekah tu dengan baju-baju ihramnya saja. Ini kekuatan yang nak dibangun. Jadi sekali lagi mari kita semak balik kekuatan kita. Kita kata pertama yang membuat kita kuat adalah fizikal yang sihat ni ke ataupun imannya? Agak-agak. Pertama mesti dari dalamnya. Yang dalam tu bawa yang luarnya sihat. Sebab itu tadi kalau kita pakai mask, kalau otaknya kata Allah ribahnya, takut sangat, nak ikut sangat. Ada tak yang merungut tadi? Tak ada. Kita orang baik kuliah tahun-tahun dah. Okay, orang baik taat semua. Apa kau buat yang penting kau boleh masuk kuliah. Betul? Maka sekali lagi pertama ikat balik kekuatan. Pertama kita kata iman saya patutnya bertambah tebal. Okay? Iman saya patutnya, bila imannya tebal, keyakinannya tebal ke tak? Tidak ada maknanya menambah ilmu tentang iman tapi tidak mengangkat keyakinan. Sebab itu kita kata banyak berlaku krisis keyakinan. Ini keyakinan pertama. Umi pernah jumpa 2 orang pesakit kanser yang tidak merawat kansernya hanya dengan Al-Quran. Sampai hari ini masih sihat. Okay? Ada seorang tu hanya dengan minum air ni je. CPI apa benda itu? Dengan minum air dia, sebab Allah kata apa? Penawar terbaik Allah turunkan melalui air. 70% tubuh kita adalah air. Dia yakin dengan ayat Quran itu. Bila aku bagi sakit, pasti aku sediakan sembuhnya. Aku sediakan penawarnya. Dan sembuh itu di tangan doktor ke di tangan Allah? Sembuh itu di tangan Allah. Maka sekali lagi jangan bergantung 100% dengan kekuatan paramedik. Okay? Ini kekuatan. Setiap ubat yang kita minum, ini ubat penting ni. Ya Allah, itu Tuhan, kau air ni ciptaanmu, ya Allah. Tak ada siapa cipta lagi. Maka jadikanlah, ya Allah, turunkanlah. Tukarkanlah ubat air ini jadi penawar pada sakit dalam tubuh aku. Sebab itu kalau kita baca masa minum air zam-zamnya. Air lain tak pula. Kenapa tak pakai doa air zam-zam tu? Pakai sekali untuk semua air yang kita minum. Oh, kat Mekah yo. Sampai ke Malaysia tak lempat. Yo. Terus je. Sedangkan yang mencipta air zam-zam dengan cipta air ni sama ke lain? Sama. Ini kita kata krisis keyakinan walaupun sudah mengaku beriman. Maka kalau boleh kita tak nak ada krisis ini. Kita tak nak sebab kita dah pegang Quran ada segala-galanya. Jadi kalau kita tak kuat kerana walaupun ada Quran, bermakna Quran itu tidak menjadi penawar kepada kita, tidak menjadi ubat pada kita. Allah susah nak turunkan sembuh. Okey, jelas?